Okay, saya rasa ultimate bagi setiap apa pelakon atau penyanyi, kalau pelakon tu dia nak produce, kalau pelakon tu dia nak direct sendiri, kalau penyanyi tu dia nak ada konsert dia sendiri, dia nak mungkin nak jadi belakang tabir dan mencungkil bakat-bakat baru. Macam tu juga saya, saya pun dah rasanya alhamdulillah pengalaman apa yang ada tu boleh untuk era berada di belakang tabir pula, untuk you know, untuk have my own production, untuk nak produce drama sendiri ke, untuk long term lah, untuk jangka masa panjang. Sebab tak selamanya saya pun rasa tak nak lah pula kalau boleh jadi watak mak, lepas tu nenek pula kan. Kalau boleh saya nak berada di belakang tabir. Itu impian saya lah.